terbus deh dulu guys nih. Tuh airnya panas dah. Iku mana iki nak keno. Barang. Tengok deh guys, dari lembut ke belum? Oh, dah kopek dah kulit ini. Dah terkopek dah. Pulau sawah ni anti itu tadi pagi guys ni, pagi tadi. Orang lundu tak boleh makan pulau sawah, dia bagi ke orang pedawan ni bagi makan. Orang pedawan ni tolak batu dan kayu dia tak makan guys ni. Okey, dah settle lah. Mungkin aku dik kiri nak aja gue kemo. Bakot ya. Kita tuh iso. Aduh. Ini bukan ular sawah ya guys nih. Yang satu tuh ular sawah, yang ini bukan ular sawah nih. Ini ular nih dia pendek sih guys. Apa nama ular nih udah tahu. Saya tak makan ular ya guys. Tak makan, masak aja. Oke. Settle lah nih. Oke guys, kita bawa pergi payet, kita proses dia lagi. Dia buang sisik dia guys ni.
juga nih. Oke, banyak pembantu kita hari ini guys. Suruh dia orang yang buat. Olah sawah yang orang bagi tadi. Oke, bahan-bahan dia mudah ya guys ini. Alia, bawang merah, bawang putih dengan serai. Oke, kita minyak dulu guys. Bahan dulu guys nih. Oke, coba tengok mangkok ini nih. Tuh, tengok mangkok saya entik tak? Didayo punya mangkok. Coba tak tipe je ulah nih. Orang bagi tadi. Oke, kita masuk ulah sawah nih guys. Kayaknya macam sentak ni guys. Kita tunggu kejap kita terletak air. Terima kasih.
Tengok macam sedap guys ni. Tapi saya tak makan ular guys. Saya masak je ni. Bagi orang makan. Okey, kejap saya akan ambil air dulu. Okey guys, kita letak air guys. Kita akan tutup dia, tunggu sampai dia kering. Okay guys, letak daun kunyit sikit guys. Once we were part of Great Caesar's tribe, but then soldiers came. Many apes died. We fled. Led by father, we crossed rivers. Okay guys, dah masak dah ular kita guys. Okay, ini dia.